um di Sabah susit so, esok eh, kita akan tengok final di Inanam saja saya tengok ada lebih uh, saya le tengok ada lebih enam parti akan bertanding di Inanam alone a enam parti yang akan bertanding di Inanam alone, uh, parti yang akan di Inanam alone. Uh, menarik tuan-tuan ya? jadi sebut tentang uh, amno apa Sebut tentang pilihan raya negeri Sabah ini kan saya sebut itu di Sindunim PKR letak calon uh, apa calon lompat daripada warisan kan Jalur itu daripada warisan. Dia melompat. Uh, maksudnya, sebelum ini, dia ada warisan melompat pergi JRS. Di dalam JRS, di don itu, dia adalah uh, ahli JRS. Kemudian, apa berlaku? Disebabkan JRS tak dapat kursi itu, dia dapat kepada PKR. Sindunim ni dapat kepada PKR. Maka, dia melompat pula. Dia masuk PKR. Okey, dia masuk pula PKR. Jadi, Amno Sipitang umum tak akan bantu calon PKR di Sindumin. Amno bahagian Sipitang memutuskan untuk tidak memberikan kerjasama dengan calon PKR yang bertanding di Dun Sindumin pada PRN Sabah pada 29 November ini. Katanya Abdul Rahman berkata keputusan itu selaras dengan perkara 2011 dan 2013. Pelabangan Amno yang tidak membenarkan untuk membantu calon yang pernah khianat dan dipecat daripada parti. Dia memang daripada Amno dulu, eh. kemudian dia masuk warisan. UMNO Sepitang rasa duka cita setelah BN tidak diberi ruang untuk meletakkan calon di Dun Sindumin Macam saya kata lah UMNO, Barisan Nasional UMNO ni memang dia nak semua. Sebab itu kalau PKR tinggal 10, kalau dia bagi Sindumin ni tinggal berapa? Cuma saya tak setuju lah bila bagi Sindumin ni dekat orang yang lompat daripada parti lain. Tapi bagilah, kok ia pun, saya tahu kawasan Sepitang tu, kawasan Sepitang ni siapa dia punya ketua cabang dia? Kan? Dan kawasan itu agak kuat juga dengan orang PKR. Okey. Sebagian itu Amno bagian Sepitang tidak akan memberi sebarang kerjasama kepada PKR dan Pakatan Darapan. Malah 17 bilik gerakan tu, sorry 17 uh, bilik gerakan di 17 daerah mengundi bagi kawasan Don Sindomin ditutup serta merta dan jentera BN juga tidak dibenarkan sama sekali digunakan oleh pihak lain atau parti lain untuk tujuan kempen dan aktiviti politik. So, eh, akhirnya di Sabah tuan-tuan, bukan itu saja. Eh. Ini saya bagi contoh saja yang berlaku ni. Di situ bukan saja di situ, tetapi kita tidak akan dapat kerjasama daripada berkemungkinan PKR sendiri. Mungkin PKR sendiri pun mungkin tak akan kerjasama dengan calon ini. So, dia berharap kepada jentera dia sajalah. Saya beritahu budak saya lah kan. Dia pergi ke membantu calon-calon apa? Calon-calon lah di, di apa orang kata, di uh, Sabah. Saya kata, you pergi, Okay, you pergi ke Sabah, you tengok Nak tengok, nak baca ground punya Nak baca ground ni mudah je saya kata You pergi ke Api-api, you pergi ke Inanam nanti Dia akan pergi Api-api Inanam You pergi beberapa tempat Sindumin ke mana-mana You nak baca senang je Tuan-tuan, saya, saya nak bagi tahu tips eh, Untuk utama geng-geng kita yang nak pergi ke Tolong ni eh On the ground, you tanya pada orang yang The jentera-jentera yang membantu tu Orang tu orang mana? Kalau kita tanya majoriti dia adalah orang luar lepas tu you tanya pula orang lokal. Orang lokal tu orang parti ke tidak? Sebab ada juga orang lokal tapi dia bukan orang parti. Dia datang situ sebab dapat gaji. Kalau yang majoriti yang tolong dia adalah orang lokal dan majoriti adalah ahli parti keadilan ada kemungkinan dia boleh menang. Tetapi, tapi provided orang ramailah. Tetapi kalau majoriti orang luar saya bersedia lah untuk mengatakan tak apalah tak menang kot hmm. itu kaedah kalau kita nak gauge tuan-tuan mudah je kalau kita nak gauge sebab macam saya katalah pilihan raya ni berdasarkan kepada sentimen sentimennya apa rasa hati rakyat apa iyalah bak kata exco kedah jagi kita tengok lah kan oh ni semua roti gadi ni aja iyalah orang bagi kita ambil tapi rakyat Sabah ni pun bukan bodoh juga majoriti rakyat Sabah ni bukan macam tu bukan bodoh orang bagi dah ambil tapi dia pun pandai juga nak mengundi. Sebab itu rakyat Sabah ni bijak. Dia boleh tukar pemimpin dia banyak kali. Bukan macam orang Kedah. Sorry, bukan orang Kedah. PAS Kedah. Ha, orang Kedah bijak. Dia pernah tukar daripada BN, dia tukar kepada PAS. Dia tukar balik kepada BN, dia tukar balik kepada PAS. Tapi PAS itu sendiri, orang PAS itu sendiri tak bijak. Ha, saya boleh kata. Kan? Ha, so. Okeylah, habis kat situ dan saya tak ada tak ada kuam ke ada tapi mencerita tentang hal tersebut AGC mengatakan haa, bahawa peguam negara akan merayu 40% Sabah eh is bukan kata Anwar Ibrahim kata itu tak merayu ke 40% tu bukan ke apa benda tu tak dirayu ke macam mana ni apa ni kata tak merayu baik kita dengar eh AGC akan rayu sebahagian keputusan mahkamah hak 40% Sabah. Sebahagian saja. Jabatan Negara telah memfailkan rayuan terhadap sebahagian keputusan Mahkamah Tinggi bertarikh 17 Oktober yang mengarahkan kerajaan persekutuan mengadakan semakan semula bersama kerajaan Sabah berhubung geran khas 40% seperti termaktub dalam perkara 112D Perlembagaan Persekutuan. Dokumen dilihat oleh Malaysia kini menunjukkan notis rayuan difailkan pada 13 November um, semalam AGC turut merayu terhadap dapatan mahkamah berhubung ketiadaan bukti yang menunjukkan wujudnya semakan berterusan antara kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri. Uh, okay. So dia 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 orang nak nak menafikan kerajaan persekutuan menafikan tidak ada semakan kerana semakan ada dibuat pada tahun 2022. Okay. Semakan pernah dibuat tahun 2022-2023 oleh kerajaan madani. Sebelum itu memang tak ada. Tafsiran penggunaan perkara 112D selain merayu terhadap perintah mahkamah untuk mengadakan satu lagi semakan dengan Sabah, AGC turut merayu terhadap tafsiran dan penggunaan perkara 112D menjadi asas. Perkara 112 memperuntukkan semakan secara berkala ke atas geran khas yang dibayar oleh kerajaan persekutuan kepada sawah Sabah dan Sarawak. AGC merayu terhadap dapatan serta pengisytiharan mahkamah bahawa penggunaan kuasa oleh kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri Sabah merupakan salah guna kuasa dan pelanggaran kewajipan perlembagaan serta terhadap keputusan mahkamah yang berdapati tiada wujudnya semakan berterusan antara kedua belah pihak. So, Anwar Ibrahim mengarahkan supaya tidak ada wujudnya semakan itu disemak semula. Benar ke tidak ada wujud semakan? Yang tu dia nak persoalkan dia tak persoalkan 40% eh mereka juga merayu terhadap keputusan mahkamah yang mendapati perintah siap makan gerakan khas gerak, eh, sorry geran khas yang diwartakan pada April 22 November 23 dan Ogos 25 sebagai tidak sah so rundingan itu ada dibuat interim geran atau ada diberi tetapi mahkamah mengatakan tidak sah tidak munasabah tidak mengikut prosedur atau tidak seimbang kenapa tuan-tuan dia macam ni walaupun 40% kita katakan tetapi 40% itu hasil rundingan. Jumlah itu berapa? Kita kata 40%. Tetapi daripada apa? Ha, yang itu nanti akan dibincangkan kerana kerajaan malam ini kata, tak, kita dah bincang. Once kerajaan, sebab di dalam perkara 112D, CD juga, mengatakan bahawa di atas persetujuan persekutuan dan juga negeri. So, kalau negeri setuju, persekutuan setuju, dan diterima. Okay. Pemohon juga merayu terhadap perintah supaya pemohon membayar hak yang dituntut sebagai ganti rugi di bawah pelbagai 5.3 Okay Okey, okey. So perkara ini adalah antara yang di di apa orang kata dirayu oleh mahkamah oleh peguam negara kerana itu melibatkan seolah-olah kerajaan Madani tidak buat apa-apa. Okey, sebab kita tidak menafikan apa yang berlaku sebelum 2022, tetapi sebelas lepas 2022 Memang ada rundingan, memang ada pemberian. Sebab itu dipanggil pemberian interim. Sebelum 2022, kerajaan Sabah hanya mendapat lebih kurang dalam belasan juta aja. Belasan ke puluhan juta, ke 20 tak lebih 20 juta setiap tahun daripada 1974 1969 sampai 2022. Sama juga dengan Sarawak tuan-tuan. Sama juga dengan Sarawak. In fact 2018 adalah pertambahan sikit kepada kalau tak silap saya Sarawak daripada 16 juta naik 20 juta kemudian naik 60 juta macam tu pada 2018, untuk Sabah naiklah sikit, saya tak ingat berapa jumlah dia kan, so itulah antara perkara yang nak disemak kerana, kalau benar kalau diterima perkara tersebut, seolah-olah termaktub di dalam mahkamah kerajaan Madani ini, tidak melakukan apa-apa, sedangkan on the contrary, kerajaan inilah, yang mula-mula memberikan uh, semakan tersebut setelah tidak pernah dilakukan lost years, sejak 1977 4 sebenarnya sejak 1974 okey AMNO Bahagian Sipitang tidak akan memberi sebarang kerjasama kepada calon daripada Parti Keadilan Rakyat yang mewakili pakatan harapan di Dewan Undangan Negeri Sindumin Ketua AMNO Bahagian Sipitang Abdul Rahman Muhammad Noh berkata Keputusan secara sebulat suara itu diambil selepas beliau mempengerusikan mesyuarat khas jawatan kuasa UMNO bahagian Sipitang bagi membincangkan perkembangan terkini berkaitan pengumuman senarai calon UMNO Sabah pada 9 November lalu. Katanya lagi, susulan situasi tersebut. UMNO bahagian Sipitang memberi sokongan penuh dan akan menggerakkan jentera pilihan raya untuk fokus membantu calon UMNO di Lumadan. Bagaimanapun, AMNO bahagian Sipitang tidak akan memberi sebarang kerjasama kepada parti Pukir PhD Don Sindomin selaras dalam perlembagaan AMNO perkara 20.11 dan 20.13 yang tidak membenarkan untuk membantu calon yang pernah ianat dan dipecat daripada parti AMNO. AMNO bahagian Sipitang menzahirkan rasa duka cita apabila Barisan Nasional Don Sindomin tidak diberikan ruang untuk meletakkan calon daripada AMNO BN. Tetapi bagi Dun Lumadan, AMNO Sabah telah mengumumkan calon Datuk Muhammad Nazri Abdullah bagi mewakili parti BN, katanya dalam kenyataan pada Amis. Seluruh bilik gerakan di 17 pusat daerah mengundi bagi kawasan Dun Sindumin ditutup serta merta, katanya. Sehubungan itu, Abdul Rahman berkata, jentera BN di kawasan berkenaan tidak dibenarkan sama sekali digunakan oleh mana-mana parti lain bagi tujuan kempen atau aktiviti politik. Keputusan ini dibuat bagi memastikan perjuangan dan maruah AMNO di kawasan Sipitang terus dipertahankan. Selaras dengan semangat solidariti parti, katanya, Ahad lalu Datuk Yamani Hafiz yang juga anak kepada bekas Ketua Menteri Sabah diumumkan Perdana Menteri merangkap Presiden PKR, Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai calon di DUN Sindumin bagi mewakili PH dalam pilihan raya negeri ke-17, PRN 17.